Oke, hari ini kita akan belajar membuat tempe daripada mengek. Ini hasilan saya. Dah buat dari buat semalam Tengok, sembanyak kan. Oke, hari ini kita belajar membuat tempe daripada saya. Kita buat 2 lapis boleh, 3 bom, 1 boleh, boleh lah. Kita ambil dua kertas, apa-apa pun boleh lah. Lepas tu kita lipat macam ni, kita bagi sama, bagi rata, lipat macam ni, sebentar ya, Okey, sambung batik. Buat macam ni. Lepas tu, buat macam ni. Kita buat sama juga. Lipat macam ni. Lepas tu kita lipat macam ni juga. Kejap ya dek. Kejap sebentar. Okay. Kita lipat macam ni. Lipat macam ni. Sejati. Ha? Sejati. Ha? Sejati. Ha? Sejati. Ha? Sejati. Ha? Sejati.